Assalamualaikum dan salam hormat. Bertemu lagi dalam MG Flash 25 April bersama saya, Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Hasrat Perikatan Nasional PN untuk bergabung dengan Parti UMNO bagi membentuk Kerajaan Negeri Perak ibarat mimpi di siang hari. Presidennya yang juga pengerusi Barisan Nasional BN, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata, cadangan itu timbul kerana pembangkang mungkin menyedari mereka sudah kehilangan sokongan di air kuning. Jelasnya penggabungan itu tidak perlu kerana setakat ini Menteri Besar Perak Datuk Seri Saarani Mohamad berkhidmat dengan baik dan yakin segala masalah pembangunan serta keperluan rakyat dapat diselesaikan. Baguslah kalau dibuat lebih lama dulu. Tapi kalau di Air Kuning ni baru ada cadangan macam itu, saya, saya ingat ini pukul 12.30. Kalau kita mimpi, artinya mimpi di siang hari. Semalam Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin dilaporkan berkata masalah ladang babi di Perak terutama di Air Kuning boleh diselesaikan sekiranya UMNO bergabung dengan PN bagi membentuk kerajaan negeri. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman menumpaskan sindiket pengedaran bunga ganja bernilai 2.64 juta ringgit untuk pasaran Eropah dengan penahanan dua lelaki yang juga dalang sindiket kemarin. Pemangku pengarah JSJN Bukit Aman, Deputi Komisioner Mat Zani Elias Muhammad Salahuddin Che Ali berkata, berdasarkan maklumat risikan, pihaknya melancarkan beberapa siri serbuan di sekitar Lembah Kelang yang membawa kepada penahanan lelaki warga tempatan berusia 34 tahun dan lelaki warga Cina berusia 38 tahun. Menerusi kenyataan media, beliau memaklumkan tanggapan pertama dilakukan jam 5.25 pagi di sebuah kedai kopi di Sepang, Selangor. Beliau berkata sejurus lepas itu pada jam 6.15 pagi, suspek kedua diberkas di sebuah rumah di Kota Warisan, Sepang. Seterusnya pihak JSJN melakukan pemeriksaan ke atas sebuah rumah sewa di Bukit Canggang, Banting pada jam 9.35 pagi hari sama. Ia kemudian menemui 144 bungkusan plastik luksina mengandungi ketulan disyaki bunga ganja dengan jumlah berat keseluruhan 75.51 kg di bilik utama. Beliau berkata dadah yang dirampas itu dianggarkan bernilai 2.64 juta ringgit di pasaran gelap. Menurut Deputy Komisioner Mat Zani lagi, dalang berkenaan menggunakan rumah sewa atau inap desa dengan kadar harian RM180 sebagai stor penyimpanan dadah sebelum diedarkan. Mengulas lanjut, beliau berkata sindiket dipercayai mula aktif sejak awal Januari tahun ini. Jelasnya hasil ujian saringan air kencing ke atas kedua-dua suspek mendapati mereka bebas daripada sebarang pengaruh dadah. Seorang pegawai kemajuan masyarakat sebuah Dewan Undangan Negeri Dun di Sandakan Sabah direman tujuh hari oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM selepas disyaki menerima rasuah berjumlah kira-kira RM40,000 daripada beberapa individu dan kontraktor. Perintah reman terhadap suspek lelaki berusia lingkungan 50-an itu dikeluarkan oleh Hakim Zaini Fisher di Mahkamah sesiun Sandakan bermula hari ini sehingga 1 Mei untuk membantu siasatan. Menurut sumber, suspek dipercayai menerima suapan sebagai dorongan untuk menganugerahkan projek pembinaan rumah mesra Sabah Maju Jaya SMJ kepada beberapa individu dan syarikat sejak tahun 2022 hingga 2025. Semalam dia telah ditahan ketika hadir memberi keterangan di Pejabat SPRM Cawangan Sandakan pada jam 2 petang. Sementara itu, pengarah SPRM Sabah Datuk Karunaniti Wai Subiah ketika dihubungi mengesahkan penahanan berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 17 Kurungan A Akta SPRM 2009. Dua lelaki didenda RM300 dan RM350 oleh dua mahkamah majistret Petaling Jaya hari ini atas pertuduhan membuat kacau ganggu dalam video tular sambutan Pesta Songkran di sebuah pusat membeli belah dekat Damansara ahad lalu. Tertuduh Eng Bu Sheng, 28 tahun, didenda RM350 oleh Majistret Farah Azura Muhammad Sa'ad. Manakala rakannya Chen Jin Wei, 27 tahun, didenda RM300 oleh Majistret Syaril Anwar Ahmad Mustafa yang mana kedua-duanya mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan. Mengikut pertuduhan, mereka bersama-sama didakwa melakukan kacau ganggu yang boleh menyebabkan kegusaran kepada orang awam yang berada di Pesta Songkran Festival One, sebuah pusat beli belah di Damansara. Kedua-dua tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu pada jam 11 malam pada 20 April lalu yang didakwa mengikut Seksyen 268 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum di bawah Seksyen 290 Kanun Sama. Pergaduhan berlaku apabila mereka dikatakan berebut semasa mengisi air untuk pistol air pada sambutan perayaan berkenaan. Susulan kejadian yang ditular Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Assistant Komisioner Syahrul Nizam Jaafar kemudian mengesahkan lima lelaki berusia lewat 20-an sehingga 30-an telah ditahan. 18 orang termasuk warga emas ditahan ketika sedang berhayal di sarang penagihan dadah dalam serbuan dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJ Selangor di sekitar daerah Kajang bermula 14 sehingga 21 April lalu. Dalam op sarang yang dibuat, dua lelaki yang menjadi tokan dan juga pembekal dadah turut berjaya ditahan. Polis Selangor dalam kenyataannya memaklumkan operasi itu dilaksanakan bagi membantras aktiviti penyalahgunaan dadah di lokasi yang dikenal pasti sebagai sarang menjual dan penagihan dadah. Menurutnya 18 lelaki ditahan atas pelbagai kesalahan dadah melibatkan 17 individu warga tempatan dan seorang bukan warga negara yang berusia lingkungan 31 hingga 62 tahun. Manakala 5 daripada mereka didapati dalam senarai individu dikehendaki polis. Katanya dalam serbuan yang dibuat JSJN Selangor turut merampas dadah jenis heroin dengan anggaran berat 2.91 gram yang dianggarkan bernilai RM72.80 dan hasil ujian saringan air kencing dijalankan mendapati kesemuanya positif dadah. Tambah kenyataan itu lagi, kesemua yang ditahan akan disiasat di bawah Seksyen 12-2 dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. 623 pendatang asing tanpa izin parti warga Filipina dihantar pulang melalui pelabuhan Sandakan Sabah menuju ke Zamboanga City menerusi operasi pemindahan tahanan parti semalam. Pengarah Jabatan Immigration JIM negeri Dato SH Siti Salihah Habib Yusof berkata, mereka merupakan parti daripada tahanan Depot Immigration Papar dan Sandakan. Menurutnya jumlah berkenaan membabitkan 483 orang lelaki dewasa, 80 orang wanita dewasa, kanak-kanak lelaki 35 orang dan kanak-kanak perempuan 25 orang. Tambah beliau program itu dilaksanakan dengan kerjasama Kedutaan Republik Filipina yang mengeluarkan dokumen perjalanan kepada semua parti terbabit. Jelasnya sehingga kini jumlah keseluruhan warga negara berkenaan dihantar balik melalui pintu masuk negeri Sabah berjumlah 4,834 orang. Semua parti terbabit didapati melanggar Seksyen 15-1-C dan 6-1-C Akta Immigration 1959 Palang 63 Kurungan Akta 155 serta Peraturan-Peraturan Immigration 1963 antaranya masuk tanpa pas atau permit sah dan tinggal lebih masa. Seorang remaja lelaki berusia 17 tahun maut selepas motosikal ditunggangnya dirempuh motosikal lain dalam insiden yang berlaku di Jalan Masjid Negeri Georgetown, Pulau Pinang. Ketua Polis Daerah Timur Laut Asisten Komisioner Abdul Razak Mohamad berkata, kejadian berlaku ketika mangsa dikatakan menuju ke Gelugur dari arah Batu Lancang sekitar jam 5.15 petang semalam. Menurutnya mangsa dipercayai dilanggar dari arah kiri oleh sebuah motosikal lain menyebabkan dia hilang kawalan dan bergesil dengan sebuah kereta di sebelah kanan sebelum terjatuh ke laluan kiri lalu dirempuh sebuah lori. Penunggang itu mengalami kecederaan parah dan kejarkan ke Hospital Pulau Pinang namun disahkan meninggal dunia pada jam 6.09 petang. Tambahnya pemandu lori dan sebuah lagi kereta yang terbabit tidak mengalami sebarang kecederaan. Ujar beliau polis telah mengenal pasti penunggang motosikal yang dipercayai menjadi punca nahas dan akan menahannya dalam masa terdekat bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut seksyen 41(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan orang ramai yang mempunyai maklumat diminta tampil ke ibu pejabat polis daerah Timur Laut atau menghubungi balai polis berhampiran. Dengan itu sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.